Seperti mana pula lah Abang Ibrahim Ampor ni naik matahari saja ni hilanglah batang hidung pun tak nampak dah hantu ni lah. Ni sahih lah ni keluar dengan Den Boroi tu duk ajak dia pergi misi rumput lah. Perasaan tu aku hangat hati betul sampai kita ni nak suruh pergi mana set pun payah. Hai sayang-sayang Odah, welcome back to Odah TV, Odah The Vasss. So sayang-sayang Odah, semua video Odah hari ni ditaja sepenuhnya oleh Natural. Nindio ni ho, satu-satunya produk kegemaran Odah. Hampa tahu dah produk ni bukan cikai-cikai lah. Pasaran dia dah tembus pergi ke Jepun tu. Sabun susu berah dia tu tak sedap cerita lah hampa weh. Boleh putihkan kulit, lembutkan kulit, licinkan kulit, gebukan kulit kita ni. So sayang-sayang Odah semua, hari ni Odah berasa macam nak makan ayam masak Lombok lah. Macam biasa lah nah. Mula-mula sekali lepas kita dah panaskan minyak tu, kita boleh tomel kita punya bahan-bahan blend. Nah, untuk bahan-bahan blend tu sayang Odah pakai bawang putih, bawang besar, cabai kering dan juga kita punya belacan. Sedap, tak tahu nak cerita ke hampa lagu mana arwah kawan mak Odah lah yang ajak dulu ayam masak Lombok ni hampa weh. Depa memang orang kok belah Indonesia tu. Pasal itulah depa ajak pun jadi sedap macam depa buat ni. So sayang-sayang Odah semua, lepas kita dah lempak masuk bahan blend kita tu kat dalam belanga tu, hampa kacau-kacau dia sampailah dia masak elok bagi dia terbit minyak semua elok ni. Tuh, hampa tengoklah tu weh. Segak bukan main lah Odah cukup-cukup suka lah bau masak kita dah tomel sambal. Lepas tu sayang kita boleh masukkan kita punya kicap makan yang tu buat syarat saja nak sayang, padahal kena bubuh lagi ni nak bagi dia hitam sikit lagi. Tapi ha ni option tak sayang, terpulang punya pasal mampu eh pi kampo lah mau kalau kata hampa tama bagi dia hitam lagi pun. Tapi mau kalau kata macam arwah kawan mak Odah ajak dulu memang dia buat bagi hitam kelam bukan main lagi tu. So sayang-sayang Odah semua, hampa ambil botol kicap hampa tu kan, hampa main prank 1 2 3 4 lenggang lagi dekat dalam belanga tu. Barulah sagi ono dia pun jadi gelap cantik elok, kita nak makan pun nampak berseri weh. Hari kita buat sambal ni cukup sedap makan nasi, tapi tengoklah kotor habis lah dinding-dinding dia mengecil. Terus kita dok bubuh kicap lagi pun dia tak berapa gelap lagi kan sayang. Hampa jangan dok tambah lagi nak, takut terlebih masin kau terlebih manis kau, kita takutlah lah ni kita tambah kicap pekat sikit masuk kat dalam dia. Bukannya kata buat macam masak kicap bagi hitam legam tu, orang kata nak bagi dia gelap daripada warna sambal asal ni lah. So sayang-sayang Odah semua, lepas hampa dah puas hati kita dah bubuh kicap pekat apa bala tu, hampa kacau-kacau lagi sekali bagi kuah tu masak lagi sikit lah sayang. Aku ni hari ni tak berasa nak keluar pergi mana ni, nak berjalan pun tak larat pasal apa tumit kaki dok berasa sakit nyunyu. Yang Abang Ibrahim Ampor ni mau kalau kata gamuk boleh keluar kau nu amat dekat nak maghrib pasal ni merlok pasal ni baru reti nak balik rumah hantu tu pun. Bila aku ni mengamuk, aku ni kata apa-apa kat dia marah kau, aku maki kau sakit gaduh, kata aku ni mulut deras. Sopo sebiji diri perangai macam dengan mak mentua aku, hampa tahu dah jenis orang kata apa dia kata kau orang tak apa, kita nak kata balik ke dia sagi dia buat tarik muka. Yang tadi tu Odah lempak masuk pi ke dalam tu kita punya daun karapolen nak sayang, jangan lupa bubuh daun karapolen nah, barulah sedap sikit ayam masak Lombok kita ni. Lepas saja kuah kita dah mula nampak segar nampak cantik tu sayang, hampa tuang masuk pi ke dalam tu kita punya santan. Untuk hari ni Odah pakai santan kotak nah sayang, nak tahu berapa banyak santan kita nak pakai untuk sekali satu resipi 2 ekor ayam ni Odah pakai satu kotak kecil tu tau. Lepas tu sayang kita boleh terus perasakan kuah ayam masak Lombok kita sayang, Odah masukkan lebih kurang 5 camca gula, 3 camca serbuk perasa dan lebih kurang 1 saja camca garam nah sayang, pasal tadi kita dah bubuh kicap masin dah. Sedapnya bau kuah kita sayang oi. Jangan lupa kacau-kacau tangan tu, jangan duk berhenti kacau. Ayam masak Lombok Odah ni mau kalau kata hampa makan dengan nasi minyak dia jadi macam nasi kenuri, sedap bang. Mau kalau kata hampa nak tahu lah sayang, Nendio lah satu-satunya produk sabun yang paling Odah suka guna untuk mandi dah. Yang ni nama dia sabun susu berah daripada Natural. Produk dia memang cukup-cukup hebat bahan, lului KKM, siap dah sampai ke pasaran Tokyo Jepun tu. Dia boleh mempercantikkan kulit badan kita, melicinkan, melembutkan, menggebukan, melembabkan. Ui. Odah tak pernah kira bahan. Aku pakai sabun ni bukan kata tonyo badan saja, dekat ketiak, celah pungkok, celah kangkang, celah telaga. Habis tu naik pula sapu kat muka ni. Pasal itulah boleh jadi toner putih sekata weh. Beratus ribu dah rakyat Malaysia duk pakai sabun susu berah daripada Natural ni sayang. Hampa yang mana tak pernah try lagi tu memang rogi besar lah kira. Odah dengan anak-anak Odah, Abang Ibrahim Ampor semua aku ajak pakai sabun susu berah daripada Natural ni, barulah badan kita nampak segar. Bukanlah kata hampa ada masalah kulit bersisik ke, kulit kasar ke, kulit tak cantik ke, kusam ke, pakai-pakai lah matres sabun susu berah daripada Natural. So sayang-sayang Odah semua, lepas tu kita boleh terus lempak masuk pi dalam kuah kita. Kita punya ayam mak kita dah goreng dulu ni sayang nah. Pasal apa kita goreng dulu ayam ni sayang? Pasal kita nak bagi dia bersalut dengan kuah. Barulah kita nak gue makan dengan nasi tu sedap ah. Katalah. Kalau hampa yang jenis segan tu kan boleh kacau-kacau 2 3 kali reung lagi boleh angkat makan terus dah tak ada masalah. Tapi hak ni Odah kan. Odah kalau tak ada hiasan tu bukan Odah lah cerita dia. Untuk hiasan dia sayang Odah pakai cabai hidup, bawang besar dan juga kita punya tomato. Tak tahu nampak lah kan hampa macam mana sayang. Oi, sedap ni makan dengan nasi hangat-hangat ni weh. Hampa hak mana tak pernah try lagi sayang, kena pakai-pakai try sayang oi. Resepi ni dulu aroma Odah masa menega cukup-cukup laku ni lauk ni bang. Tambah-tambah masa menega bulan puasa kan. 30 ketui 40 ketui ayam kita buat habis tak dan set saja weh. So sayang-sayang Odah semua, lepas kita dah mandi pakai sabun susu berah daripada Natural tu sayang, jangan lupa lengkapkan produk hampa dengan Milk Mist by Natural sayang. Milk Mist by Natural ni sayang, dia berperanan macam dengan lotion lah. Mau kalau kata hampa nak keluar kena matahari apa semua, jangan lupa pakai. Dia boleh lindungi kulit hampa dari
daripada sinaran matahari tau sayang. Ni satu lagi Odah nak habatkan hampa. Kalau kata hampa tak ada di doyan hampa kan? Spray saja dekat ketiak hampa. Tuhan tengok 24 jam tak ada bebau bangah ke bebau hangit ke. Dan yang paling bagus sekali sayang, dia boleh rawat balik ketiak-ketiak hitam macam dengan pungkuk belanga tu, dia bagi cerah balik weh. Gila tak gila? Produk cukup-cukup terbaik, cukup-cukup hebat keluaran orang Malaysia kita, orang Melayu kita weh. Tak ada mercury ke, tak ada racun ke, tak ada apa kimia yang boleh membahayakan kesihatan hampa semua weh. Yang ada ni cuma rasa kesian Odah lah dekat hampa tak pernah-pernah try lagi produk daripada natural. Produk yang cukup-cukup terbaik dah cecah masuk ke pasaran Tokyo, Jepun tu. Produk keluaran Malaysia, anak Melayu kita yang keluar. So hampa sayang-sayang Odah, semua yang berminat dengan produk natural ni boleh tengok dekat ruangan komen. Sagi depa punya ejen-ejen pakat map kampung habis dekat situ weh.